Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Sahabat. Oke, kita baru habis hujan. Pas hujan dari pukul 10 malam sampai sekarang hujan terus. Waduh, apa kok? Halo bro. Halo. No, no, no. Oh, kanina kabla gede. Gede. Dia di rumah lo, 4 dun lagi. Ya baru. Langkai. Ya, mana yang kamu murah? Oke, satu ini. Tadi apa itu kamera pakai? Salah buat konten. Bagus kan pakai kamera. Boleh nampak telepon tengok? Boleh. Boleh letak sini telepon kita bawa pergi dalam boleh. Berapa beli satu? Ini 200 lebih lah. 200 ribu. 200 ringgit. Bang, gimana sih ini ya? Ah, boleh. Kalau sudah konek boleh tengok. Oke ya? Oke bro.